Saya persilakan Yang Berhormat Kota Anggrek. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Speaker. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Yang Berhormat. Alhamdulillah. Setinggi-tinggi kesyukuran saya panjatkan kepada Allah Subhanahu Wataala kerana telah diberi ruang untuk menyertai sesi perbahasan rang undang-undang enakmen perbekalan 2022 yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar pada minggu lalu. Sebagai mukadimah, saya ingin merakamkan ucapan tahniah kepada Kerajaan Negeri Selangor di bawah pimpinan Yang Berhormat Datuk Menteri Besar di atas kejayaan mencatatkan jumlah pelaburan sebanyak 4.64 bilion ringgit di antara tempoh Januari hingga Jun 2021 yang mana ia lebih tinggi berbanding jumlah pelaburan yang diterima dalam tempoh sama pada tahun lalu iaitu 3.39 bilion. Alhamdulillah dalam situasi ekonomi yang serba mencabar menjelang tahun 2022... Negeri Selangor masih bertahan sebagai sebuah negeri tahan uji dan kekal sebagai penyumbang utama kepada kadar dalam negara kasar KDNK. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah kepada Yang Berhormat Datuk Haji Haris bin Kasim di atas pelantikan sebagai setiusa Kerajaan Negeri Selangor yang baru. Saya mendoakan semoga Yang Berhormat Datuk diberikan kekuatan untuk menerajui jentera perkhidmatan awam negeri Selangor dengan cemerlang dan efektif seperti mana ketika Datuk mengemudi Majlis Bandaraya Shah Alam tidak lama dahulu. Pada kesempatan ini juga saya zahirkan penghargaan kepada yang berbahagia Datuk Nor Azmi Diron, mantan setiausaha Kerajaan Negeri Selangor, di atas khidmat bakti beliau yang telah dicurahkan sepanjang berada di Negeri Selangor. Sekalung tahniah saya ucapkan di atas pelantikan beliau sebagai Timbalan Ketua Pengarah di Unit Perancang Ekonomi Jabatan Perdana Menteri. Yang berhormat Tuan Speaker, dalam usaha merealisasikan VC sebagai sebuah negeri yang mesra pelabur Saya menyambut baik pengumuman dasar memudah cara perniagaan oleh Datuk Menteri Besar Dalam pembentangan belanjawan Selangor baru-baru ini Segala inisiatif yang ditawarkan di bawah dasar ini pastinya Akan meningkatkan kadar kemudah caraan perniagaan di negeri Selangor Dan menarik minat para pelabur untuk terus melabur di negeri ini Sejak dari 2008 Pelbagai skim serta inisiatif kebajikan telah dilaksanakan oleh kerajaan negeri. Alhamdulillah, pengumuman skim Iltizam Selangor Penyayang ISP dengan peruntukan sebanyak 305.19 juta ringgit merupakan ikhtiar terbaru yang saya yakin mampu untuk meningkatkan jaringan keselamatan sosial buat rakyat Selangor. Yang berhormat Tuan Speaker, banyak yang kita semua telah lalui dan pelajari sepanjang tempoh pandemik Covid-19 selain daripada cabaran kepimpinan dalam mendepani penularan pandemik kita semua mulai sedar bahawa nikmat kesihatan adalah satu nikmat yang maha penting dalam kehidupan ini meskipun kita semua bergelut dengan serba payah namun ada hikmah tersembunyi di sebalik semua dugaan ini kini kita semua lebih cakna dan prihatin dengan hal-hal terkait kesihatan khususnya dalam perkara-perkara berkaitan kesihatan awam barangkali mengambil dari hikmah tersebut belanjawan selangor tahun 2022 telah menyaksikan peningkatan dalam peruntukan kesihatan sebanyak 8.5 juta ringgit untuk tahun hadapan dengan jumlah keseluruhan sebanyak 65 juta ringgit selain dari mengembangkan bantuan sihat selangor yang bakal merangkumi bantuan kepada pesakit barah, kerajaan negeri turut menggantikan skim insurans peduli sihat dengan skim iltizam selangor sihat yang menawarkan pelindungan kesihatan lebih baik dengan peruntukan RM46 juta ringgit yang bakal memberi manfaat kepada 90,000 orang penerima. Yang berhormat Tuan Speaker, saya menyambut baik pengumuman peruntukan oleh kerajaan negeri bagi tujuan membangunkan tebatan banjir serta menaik taraf saliran di seluruh kawasan terjejas di negeri Selangor. Saya juga berharap agar pihak kerajaan negeri memberikan tumpuan khusus dalam menangani masalah banjir yang sering melanda pusat bandar Shah Alam setiap kali hujan yang turun melebihi kadar biasa. Kawasan-kawasan seperti Section 4, Section 10, Section 11 dan Section 13 sering kali terjejas. Akibat masalah ini dan hal ini telah berlarutan sejak puluhan tahun. Sebagai anak jati Shah Alam, saya masih ingat ketika saya masih kecil dan menetap di seksyen 4 iaitu sekitar tahun 1988 telah berlaku banjir yang agak besar di sekitar Shah Alam dan rumah keluarga saya di Jalan Jambu Batu ketika itu turut dinaiki air. Kini selepas 33 tahun dan dengan kedudukan saya sebagai wakil rakyat kawasan Masalah sama masih lagi berulang. Di mana setiap kali hujan lebat, kawasan perumahan di Jalan Jambu Batu di Seksyen 4 masih lagi dilanda banjir kilat. Justru sekali lagi saya merayu tindakan khusus di pihak kerajaan negeri untuk membantu menangani masalah ini. Saya ucap terima kasih kepada pihak Majlis Bandar Raya Shah Alam yang setiasa mengambil langkah proaktif dalam merancang pelan-pelan tindakan banjir. Namun demikian, apa yang diperlukan adalah perancangan serta tindakan jangka panjang bagi menyelesaikan masalah ini. Telah sampai masanya Kerajaan Negeri memastikan prestige serta imej Shah Alam sebagai ibu negeri Selangor dipelihara dan masalah banjir kilat ini dapat ditangani dengan segera. Yang Berhormat Tuan Speaker, di kesempatan ini saya juga ingin mengambil peluang untuk mengutarakan permasalahan di kawasan seksyen 15 Shah Alam yang masih belum berjaya ditangani kesan dari kegagalan perancangan pembangunan oleh pihak berkuasa tempatan di masa lalu. Sebagai contoh di kawasan dataran otomobil di mana wujud terlalu banyak bengkel kenderaan sama ada yang beroperasi secara sah dan juga yang beroperasi secara haram dengan menggunakan lesen kedai aksesori kereta. Apa yang berlaku adalah operasi bengkel-bengkel ini telah menyebabkan bunyi bising serta monopoli kawasan tempat letak kenderaan yang sepatutnya disediakan untuk kegunaan awam. Masalah ini telah menimbulkan rasa tidak selamat serta mewujudkan suasana kurang harmoni di kalangan penduduk setempat. Sehubungan dengan itu, saya berharap agar pihak berkuasa tempatan dapat mengambil tindakan sewajarnya pada kadar segera untuk menangani masalah ini yang telah berlarutan sejak sekian lama. Yang Berhormat Tuan Speaker, dalam sidang Dewan Negeri Selangor yang lalu, saya pernah mencadangkan peruntukan yang setara kepada semua ahli dewan negeri. Alhamdulillah. Saya ucap tahniah kepada Kerajaan Negeri Selangor yang prihatin dan telah mengangkat budaya politik baharu dengan menyetarakan peruntukan ahli dewan negeri baik pembangkang maupun kerajaan bermula pada tahun hadapan. Saya berdoa agar kepimpinan Kerajaan Negeri Selangor akan terus menumpukan khidmat yang terbaik untuk rakyat dan mengembalikan kegemilangan negeri ini sebagai negeri yang hebat, cemerlang dan berjaya. Sekian yang berhormat tuan speaker saya mohon menyokong. Terima kasih. Yang berhormat Kota Anggrek saya silakan